pukul 3.12 pagi tadi, dan juga Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Selangor telah dihubungi berkaitan dengan kebakaran ini, dan kita telah gerakkan daripada Balai Port Klang dengan Balai Andalas untuk respon kes yang kes di sinilah. Alamat dia di 301 Jalan Binjai, Pekan, Pandamaran. Kebakaran melibatkan dua buah rumah klasik, iaitu rumah kayu lah. Didapati di sini kebakaran melibatkan ada mangsa lah. Ada tiga orang mangsa meninggal lah, dan juga satu melecur telah dihantar ke Hospital Kelang, dan juga dua lagi selamat. Dua lagi selamat, tidak cedera pun lah. Keanggotaan kita ni daripada Andalas dan juga Port Klang ni seramai lebih kurang dalam 24 orang lah. Kita masuk dalam pegawai kanan. Kita telah hadir kes yang ini untuk kendalikan kes ini, dan juga kita telah dapat mengawal lah kemerakan api ini daripada ke rumah yang sebuah lagi, kerana dia terlibat dua sahaja lah. Okay, saya terima.